sebagai orang Melayu, anda berpegang teguh kepada identiti anda tersendiri. Pada masa yang sama, bersatu padu dengan masyarakat lain. Pendidikan prasekolah dan pengajian tinggi akan kekal dimampui semua. Dalam bidang agama, masyarakat Melayu Islam Singapura dikagumi minoriti di dunia. Salam sejahtera. Pemerintah akan terus bersama masyarakat Melayu mendukung aspirasi mereka menjadi masyarakat gemilang. Perdana Menteri Lee Hsien Loong memberi jaminan itu semasa berucap dalam bahasa Melayu di Rapat Umum Hari Kebangsaan yang diadakan di Institut Pendidikan Teknikal di Ang Mo Kio sebentar tadi. Beliau berkata sepanjang beberapa abad, hasil daripada penekanan terhadap pendidikan, kemajuan orang Melayu kini semakin ketara. Dan beliau yakin masyarakat Melayu akan bertambah maju tahun demi tahun. PM Lee merujuk kepada jumlah penerima beasiswa yang kian meningkat dalam kalangan masyarakat Melayu.